dan selamat sejahtera. Hai, nama saya Muhammad Nazib Ramli. Okay, hari ini saya ingin menceritakan sedikit fakta luar biasa tentang sebuah bandar yang bernama Jukan. Bandar Jukan ni dia terletak di Norway, iaitu sebuah negara yang berada di Eropah. Okay, bandar Jukan ini juga dikenali sebagai salah satu bandar yang paling gelap lah kat dunia ni, kerana bentuk muka bumi dia yang dikelilingi oleh pergunungan. Kira dia terletak di antara dua pergunungan yang tinggi lah, senang cerita. Okay, bandar Jukan ni juga dia tak terima matahari langsung selama hampir 5 bulan, iaitu pada bulan September hingga ke bulan Mac pada setiap tahun. Seterusnya, terdapat kira-kira hanya 3,386 penduduk yang berada di Rajukan. Okay, kerana bandarnya yang terletak 3 jam perjalanan di barat Oslo, Norway. Bandar Rajukan ini juga diberi nama sempena Rajukan Fall, iaitu air terjun sepanjang 104 meter yang digunakan sebagai akses mudah untuk menjana sejumlah tenaga elektrik. Okay, oleh itu, memberi penduduk Rajukan ini merasa sekurang-kurangnya sedikit bahang atau cahaya matahari itu. Okay, pengurusan bandar Rajukan ini telah memperuntukkan sejumlah wang, iaitu 5 juta crown Norway, iaitu bersamaan 2.4 juta ringgit Malaysia. Dengan peruntukan tersebut ialah bertujuan untuk memasang cermin gergasi di puncak gunung mereka lah, kan, sebab mereka berada di pertengahan antara gunung yang tinggi. Okay, mereka pasang cermin gergasi itu dekat puncak gunung mereka sebagai pantulan matahari untuk dijadikan sebagai matahari palsu lah. Idea cermin matahari palsu ini juga dia diilhamkan oleh pengasas bandar Rajukan itu sendiri, iaitu Sam Ed pada tahun 1913. Tapi dia punya usaha tu gagal awal tu. Okay, pada tahun 2013 idea itu diilhamkan semula dan berjaya. Secara rasmi cermin matahari palsu itu dipasangkan selepas idea itu dicetuskan selama 100 tahun. Okay, cermin berkuasa solar yang terletak 450 meter dari puncak pergunungan paling tinggi untuk menjejaki pergerakan matahari dan berfungsi memantulkan cahayanya ke bahagian bandar Rajukan. Disebabkan itu, cahaya matahari bersinar tepat ke arah dataran bandar tersebut yang menjadi tempat tumpuan ramai. Walau bagaimanapun, idea ini juga banyak menerima kritikan daripada setengah komuniti masyarakat yang merasakan idea ini sebagai gimmick, macam tu lah, gimmick dan membazirkan wang saja. Namun kritikan tu sah lah. Yang orang kata sebagai sekadar angin lalu selepas matahari palsu itu siap sepenuhnya, penduduk atau masyarakat di bandar Rajukan ini merasakan idea tu bagus lah untuk mereka, kerana dapat meningkatkan taraf ekonomi di bandar mereka itu. Bandar Rajukan dijadikan sebagai pilihan tempat pelancongan dengan mempunyai keunikan dan dikatakan salah satu bandar yang mempunyai matahari palsu yang menarik para pelancong untuk berkunjung
ke tempat tersebut. Okey, sekian daripada saya. Lepas tengok tu jangan lupa like, okey? Bye bye. Assalamualaikum.